Hormat, kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk informasi cuaca yang terkini. Baiklah, kita mulakan laporan cuaca pada petang ini dengan melihat terlebih dahulu paparan imej kemeradar bagi tinjauan cuaca semasa. Dan dapat diperhatikan, keadaan cuaca lembap sedang berlaku di hampir keseluruhan negeri di semenanjung Malaysia kecuali keadaan tiada hujan di negeri Perlis, di bahagian selatan negeri Selangor, barat negeri Sembilan, Melaka dan juga di barat Johor. Di lain-lain kawasan, melibatkan bahagian utara dan pantai timur ini keadaan hujan dilihat boleh berlarutan sehingga ke tengah malam nanti, manakala di bahagian pedalaman Pahang juga di bahagian timur negeri Johor ini dijangkakan boleh beransur reda menjelang ke awal malam nanti. Menjelang esok pagi pula, satu garis badai dijangkakan boleh terbentuk di sepanjang perairan Selat Melaka ini, yang mana ianya boleh memberi kesan keadaan cuaca hujan di negeri-negeri pantai barat semenanjung Malaysia dari pesisir pantai negeri Perlis sehinggalah ke negeri Johor. Tinjauan cuaca di negeri Sabah dan Sarawak pula menunjukkan keadaan cuaca lembap juga sedang berlaku di hampir kesemua bahagian di negeri Sarawak, juga melibatkan bahagian pedalaman, pantai barat, Sandakan dan juga Tawau di negeri Sabah. Keadaan cuaca lembap yang berlaku di negeri Sabah ini dijangkakan boleh beransur dalam tempoh masa 2 hingga ke 3 jam saja lagi, manakala di negeri Sarawak ini dijangkakan boleh berlarutan sehingga ke tengah malam nanti. Menjelang esok pagi pula, keadaan cuaca lembap dijangkakan boleh berlaku di bahagian pedalaman negeri Sarawak, melibatkan bahagian Kapit dan juga Miri, juga di sepanjang pesisir pantai negeri Sarawak. Baiklah, ini sahaja yang dapat saya kongsikan buat petang ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube rasmi Met Malaysia. Sekian melaporkan, Khairatun Nisa Syamsuddin. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.